Beberapa lagi negeri menerima bekalan vaksin COVID-19 Pfizer-BioNTech, antaranya Selangor, Sabah, Terengganu dan Kelantan. Lebih 133,000 dos vaksin diterima Selangor bagi fasa pertama program imunisasi vaksin COVID-19 peringkat negeri. Pengarah Kesihatan Negeri Datuk Dr. Syahri Ngadiman berkata fasa itu melibatkan kira-kira 66,690 penerima. Agihan vaksin secara berperingkat dilaksanakan bermula siang tadi mengikut kumpulan sasar. 42 individu kumpulan pertama menerima vaksin diketuai menteri besarnya dan petugas KKM. Di Sabah, 16,380 dos vaksin tiba di Terminal 2 Lapangan Terbang Antarabangsa Kota Kinabalu tengah hari tadi. Menurut Menteri Kerajaan Tempatan dan Perumahan, Datuk Seri Masiri Manjun, bekalan ini sebahagian daripada keseluruhan 104,130 dos vaksin untuk Sabah melibatkan 6 fasa. Bagi fasa pertama, seramai 42,117 orang dijangka menerima suntikan. Ketua Menteri Sabah, Datuk Seri Haji Jin Nur, individu pertama menerima suntikan semasa perasmian vaksinasi COVID-19 peringkat negeri 4 Mac ini. Di Kuala Terengganu, 16,000 dos vaksin COVID-19 tiba di Hospital Sultanah Nur Zahirah. Pengarah Kesihatan Negeri Dr. Nur Azimi Yunus berkata, selain hospital itu, Hospital Kemaman dan Hospital Setiu dipilih sebagai pusat simpanan vaksin. Pemberian vaksin pertama dijangka bermula siang nanti dengan Menteri Besar Datuk Seri Dr. Samsuri Mohtar dijangka jadi individu pertama di Terengganu menerima vaksin. Manakala pemberian vaksin kepada petugas barisan hadapan bermula 2 Mac. Vaksin COVID-19 Pfizer-BioNTech yang dibawa dari Subang, Selangor untuk diagih kepada petugas barisan hadapan di Kelantan tiba di Gua Musang pagi tadi. Ketua Polis Daerah Gua Musang, Sik Chun Fu berkata, kenderaan khas membawa vaksin dikawal ketat anggota polis menuju klinik kesihatan bandar Gua Musang. Pengarah Kesihatan Negeri Dr. Zaini Hussein berkata, fasa pertama melibatkan penerimaan 42,000 dos vaksin COVID-19.